الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. Sidang Jumat yang dihormati dan dikasihi sekalian, marilah sama-sama kita merafakkan setinggi kesyukuran kepada Allah yang telah memberikan kepada kita umur yang panjang untuk sama-sama kita berada di Rajab yang mulia ini. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memungkinkan kita berada di bulan Ramadan al-Mubarak pada tahun ini insyaallah. Kita berusaha bersungguh-sungguh untuk menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hamba yang benar-benar takut kepadanya. Hamba yang senantiasa memikirkan tentang masa depannya, sama ada surga atau neraka. Hamba yang senantiasa bermuhasabah, yang senantiasa melihat diri dia, apakah tanggung jawab yang telah dia laksanakan ataupun tidak. Sementara hidup di muka bumi Allah sementara ini, orang-orang yang bertakwa itu senantiasa melihat apakah tanggung jawab yang telah dilakukannya ataupun tidak. Maka sesungguhnya khutbah pada hari ini ingin mengajak hadirin sekalian untuk melihat suatu tanggung jawab yang telah diberikan amanah oleh Allah kepada kita. Dr. Ali Abdul Halim Mahmud, seorang ulama Al-Azhar Al-Sharif, dalam sebuah buku beliau yang bertajuk Fiqhul Mas'uliyah, fiqh tentang tanggung jawab, telah menghuraikan dengan panjang lebar tentang tanggung jawab seorang muslim, yaitulah yang pertama tanggung jawab mereka dengan Allah Azza wa Jalla. Tanggung jawab setiap orang Islam yang mengaku dua kalimat syahadat, mereka bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitulah mereka bertanya, apakah segala titah perintah Allah itu telah dilaksanakan dalam siri kehidupan mereka yang sementara itu, ataupun sebagian perintah Allah mereka laksanakan, sebagian perintah Allah mereka abaikan. Apapun mereka memilih perintah Allah yang menguntungkan mereka dan menolak sebagian yang lain. Sedangkan kita orang Islam, seperti mana yang diberikan mandat dan tanggung jawab kehidupan kita di dunia ini, ialah untuk melaksanakan seluruh titah perintah Allah seperti mana yang telah dinyatakan oleh Allah di dalam Al-Quran. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَلَعَنَهُمْ وَلَعَدَّهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Allah menjelaskan di dalam Al-Quran dengan panjang lebar, adalah tidak wajar bagi orang-orang yang beriman lelaki maupun perempuan apabila ditentukan Allah dalam suatu urusan, dalam perkara hukum,
halal, haram dan seumpamanya. Mereka mempunyai pilihan yang lain daripada Allah. Dalam perkara yang ditentukan hukumnya oleh Allah, mereka mengambil pilihan yang lain daripada pilihan Allah. Sesungguhnya orang yang melampau, yang melanggar perintah Allah itu, mereka itu disediakan azab yang pedih di hari akhirat kelak. Hadirin sekalian, berapa banyak arahan-arahan Allah dipatuhi ataupun dilanggar? Berapa banyak larangan-larangan Allah itu yang berlaku dalam masyarakat kita, dipatuhi ataupun dilanggari ataupun tidak diikutinya ataupun sebagainya. Perkara ini perlu kita muhasabah, seperti mana yang termaktub di dalam Al-Quranul Karim yang menyatakan sebagian daripada manusia beriman dengan sebagian daripada Alkitab, yakni Al-Quran, dan menolak sebagian daripada Al-Quran. Dalam perkara yang berkaitan dengan ekonomi, apakah termasuk dalamnya perkara haram? Ya, masih ada perkara yang membabitkan riba. Dalam perkara yang berkaitan dengan hukum hakam pentadbiran politik, ya, masih ada di kalangan umat Islam yang tidak yakin dengan sistem politik Islam dan seumpamanya. Dalam perkara melakukan kepimpinan, masih ada di kalangan umat Islam yang terus memberi mandat kepada mereka yang bukan ahlinya, mereka yang tidak punya amanah, mereka yang tidak punya integriti dan seumpamanya, mereka yang terbukti melakukan rasuah dan seumpamanya. Ingatlah suatu peristiwa yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila seorang lelaki Badui bertanya Nabi, "Mata taqumus sa'ah?" Nabi tidak menjawab pada ketika itu. Lantas selepas khutbah Nabi menyatakan, "Man sa'il?" Siapa yang bertanya soalan itu? Arab itu bangun bertanya, berkata, "Ha ana ya Rasulullah." Aku ya Rasulullah bertanya soalan itu, bilakah berlaku saat kehancuran? Lalu Nabi menyatakan, "Idza dhifatil amanah." Apabila amanah dipersia-siakan. Arab Badui itu bertanya lagi, "Wa madza idha'atuha ya Rasulullah?" Apakah maksud mempersiakan amanah? "Idza wussidal amr ila ghairi ahliha fantazirus sa'ah." Nabi menyatakan apabila diberikan amanah pemimpin, amanah menjadi ketua, menjadi orang yang menguruskan negeri dan negara, orang yang tidak punya amanah, maka akan berlakulah kehancuran yang akan ditimpa kepada umat itu. Mereka yang tidak punya amanah inilah yang telah melakukan kerosakan kerana mereka tidak punya kesedaran untuk mengatakan ini halal atau haram. Mereka tidak punya kesedaran dan ketakutan kepada dosa, kepada azab Allah dan seumpamanya, kepada soalan munkar nakir yang akan bertanya di alam barzakh dan segala-galanya itu tidak ada kepada mereka kerana mereka tidak punya amanah. Hadirin sidang Jumat sekalian, hak Allah yang mesti kita laksanakan terlalu banyak yang perlu kita muhasabahkan, yang senantiasa dimuhasabahkan oleh Abdullah ibn Umar bila membaca ayat-ayat Allah yang berkaitan dengan ayat-ayat yang disebut di dalam Al-Quranul Karim, seperti mana Allah menyatakan dengan jelas di dalam Al-Quranul Karim, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil 'adl." Ayat-ayat seumpama itu mereka baca, mereka takut kepada azab Allah. Apakah mereka seperti mana Umar Abdul Aziz bila membaca ayat seumpama ini menangis teresa-esa kerana lantaran mereka tidak mampu melaksanakan amanah, bimbang mereka khianat, mereka makan harta rakyat secara zalim dan seumpamanya. Inilah pemimpin yang diberkati oleh Allah, pemimpin yang takut kepada Allah kerana mereka membaca Quran,
mereka faham Quran. Seterusnya mereka berusaha melaksanakan tanggung jawab mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dr. Ali Abdul Hamid menyatakan lagi, tanggung jawab yang kedua ialah melaksanakan hak Rasul, yaitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita melihat dalam kehidupan kita seharian, apakah sunnah Nabi diamalkan? Apakah amalan Nabi diamalkan? Apakah sekadar kita semayang saya ikut Nabi? Apakah puasa sahaja kita ikut Nabi, tapi kita memerintah negeri kita tidak mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam? Perkara ini amat berduka citakan. Sedangkan Nabi membentangkan kepada kita kehidupan baginda bukan 13 tahun di Makkah, tetapi 13 tahun campur 10 tahun di Madinah. Sistem pemerintahan Islam dilaksanakan. Sistem pemerintahan berasaskan apa yang diwahyukan Allah, diberikan contoh dalam kehidupan kita. Tetapi sebagian umat Islam adalah suatu yang amat pelik apabila kita mengajak mereka kembali kepada sistem politik Islam yang berteraskan kepada apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian, kita mengaku sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mengaku yakin boleh untuk menjawab soalan ketika ditanya, "Wa man nabiyyuka?" Siapakah nabi kamu? Ketika di alam barzakh, apabila datang malaikat Raqib Atid bertanya kepada kita, kita menyatakan wa Muhammadun Nabi dengan mudah kerana kita sudah menghafalnya. Sedangkan amalan seharian kita, sepanjang kehidupan kita, kita menolak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita memilih sunnah-sunnah yang kecil, kita meninggal sunnah-sunnah yang besar, termasuklah memilih orang-orang yang layak menjadi pemimpin. Kita memilih orang-orang yang khianat, kita memilih orang-orang yang tak sepatutnya. Kita meletakkan negara ini dalam suasana yang tidak diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan perkara ini dilakukan dengan bersungguh-sungguh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah diberi mandat untuk memerintah Madinah, Nabi melakukan usaha yang bersungguh-sungguh untuk melahirkan keberkatan dalam masyarakat itu, seperti mana yang telah dinyatakan oleh Allah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ardh." Sekira penduduk bumi itu beriman, rakyat beriman, pemimpin beriman, maka Allah turunkan daripada langit keberkatan, Allah keluarkan daripada bumi rezeki yang melimpah ruah. Inilah yang kita impikan, inilah yang kita harapkan, supaya masyarakat kita berada dalam keadaan yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang pernah wujud di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sejauh manakah amalan kehidupan kita mengikut sunnah baginda? Sama-samalah kita bertanya kepada diri kita. Yang ketiga, berkata Dr. Abdul Alim Hamid menyatakan bahawa tanggung jawab yang ketiga yaitulah tanggung jawab kepada ummah ini, yaitulah kepada umat Islam ini. Tanggung jawab kita kepada umat Islam ini, yakni masyarakat Islam hari ini yang berhadapan dengan suatu dilema yang pernah diungkapkan oleh Al-Ustaz Abdul Qadir Audah dalam membahagikan, dalam membicarakan tentang realiti umat. Dia telah menyatakan al-ummatul islamiyatu baina ajzi ulama'i wa jahli abna'i. Dia menyatakan kondisi umat pada waktu ini ialah berhadapan dengan dilema kelesuan ulama mereka dan juga kejahilan ummah itu. Maka persoalan kejahilan yang berlaku di kalangan umat Islam yang banyak yang berada dalam negara umat Islam hari ini merupakan punca mereka menolak sistem pemerintahan Islam, merupakan punca mereka tidak yakin dengan ajaran Islam, merupakan punca mereka selesa dengan apa yang diberikan
berbentuk RM yang begitu rendah nilainya ditukar dengan marwah dengan begitu mudah. Mereka jahil, menyebabkan mereka menjadi manusia yang mudah mengikut apa yang ditayangkan kepada mereka, tanpa mereka mengkaji, tanpa mereka memahami, tanpa mereka meneliti kandungan Al-Quran, kandungan hadis, termasuklah pelajaran sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kejahilan umat ini disebut oleh Abdul Qadir Audah, ditambah pula di kalangan ummah itu ada ulama usuh, ulama yang jahat yang membawa manusia ke arah kesesatan dunia. Walaupun dia tahu hukumnya sedemikian rupa, tetapi demi semata-mata kebendaan maka menjadilah mereka itu seperti mana yang telah dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berpesan, la taj'alu dinakum sulamun lidunyakum. Janganlah kamu menjadikan agama Islam itu, ilmu itu sebagai anak tangga untuk kamu mendapat habuan dunia. Kita kena ingat bahawa sesungguhnya ilmu Islam adalah amanah, mesti diterangkan secara jelas kepada masyarakat supaya masyarakat faham, seterusnya melaksanakan tanggungjawab mereka. Kerana kehidupan kita yang sementara di dunia ini, 60 tahun, 70 tahun ini bukan hanya sementara, tetapi sementara di dunia, kekal di akhirat. Kita akan dianalisa oleh Allah, kita akan diperiksa oleh Allah, kita akan ditayangkan semula apa yang kita lakukan di dunia ini. Kerana sesungguhnya Allah telah menyatakan, inna sam'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua perbuatan kamu, perbuatan memangkah, memilih dan sebagainya, kamu akan disoal oleh Allah di hari akhirat kelak. Sesungguhnya pendengaran kamu, perbuatan kamu, segala apa yang kamu lakukan di dunia ini akan dianalisa oleh Allah. Nabi bersabda lagi, man dalla ala khairi kafa'ili wa man dalla ala syarri kafa'ili. Orang yang menjadi penyebab, orang itu melakukan kebaikan, mendapat pahala seperti pelaku kebaikan itu. Orang yang melakukan kejahatan, penyebab melakukan kejahatan, dengan sebab dialah maka akhirnya orang itu melakukan kejahatan, mereka itu juga mendapat dosa seperti pelaku kejahatan itu. Inilah peringatan Rasul sallallahu alaihi wasallam yang merupakan perkara yang mesti kita kena sama-sama bertanggungjawab. Tanggungjawab kita kepada ummah ini, khususnya ummah di akhir zaman ini yang dibelenggu dengan suasana yang begitu jauh daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita meyakini realiti ummah akhir zaman ini yang disebut oleh Nabi dalam hadis baginda tentang peristiwa di akhir zaman ini. Terlalu banyak Nabi menceritakan, seperti mana hadis baginda, sayati 'alan nasi zaman la yabqa minal Islam illa ismuh wa la yabqa minal Quran illa rasmuh masajiduhum 'amira walakinnahum khurabun minal huda. Nabi menampilkan 3 ciri akhir zaman ini. Apakah cirinya? Yang pertama Nabi menyatakan, ciri yang pertama di akhir zaman itu, kamu dapati ramai orang Islam, tapi nama sahaja Islam. Akhlak mereka, penampilan mereka, diri mereka, cara hidup mereka tak menggambarkan keislaman. Yang kedua, Nabi menyatakan bahawa di akhir zaman ini kamu dapati Quran ada, tetapi kandungan Quran tidak dilaksanakan. Ayat-ayat Quran hanya diperdengarkan, kandungannya dibiarkan. Yang ketiga, kamu dapati masjid hebat tetapi tidak membawa hidayah. 3 ciri itu kalau berlaku, sah bahawa kita berada di akhir zaman. Justru Nabi membuat suatu kesimpulan. Bagaimana kalau kamu hidup di zaman itu? Bagaimana kesimpulannya? Maka Nabi menyatakan, talzamu jama'atal muslimina wa imamahum. Bersama kamu dengan kelompok-kelompok orang-orang yang beriman dan pemimpin mereka, supaya kamu menjadi manusia
yang senantiasa mampu untuk menangkis serangan syaitan, serangan iblis, serangan ajak-ajakan yang disebut sebagai du'atun ala abwabi jahannam. Mestilah kamu mengelakkan diri daripada seruan ke neraka itu dengan bersama dengan mereka yang beriman, bersama dengan kelompok orang-orang yang bertakwa, walaupun kelompok itu minoriti, tetapi bersama supaya kamu dapat dihindarkan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat sekalian, Dr. Ali Abdul Halim menjelaskan kesimpulan. Setelah kita membahaskan 3 tanggungjawab itu, tanggungjawab kepada Allah, tanggungjawab kepada Rasulullah, tanggungjawab kepada ummah, maka dia menyatakan tanggungjawab yang ketiga-tiga itu tidak mampu dilaksanakan secara komplit dan sempurna, melainkan di sana adanya hukumah, adanya kerajaan, adanya kuasa, adanya suatu authority yang telah ditentukan. Apabila Nabi berjaya mendapat authority memimpin Madinah, Nabi dapat melakukan segalanya, melaksanakan segalanya, hak Allah dan juga segalanya, sehingga lahir masyarakat yang hebat. Allah merakamkan di dalam Al-Quran, apabila seorang itu diberikan peranan untuk memimpin dunia ini, memimpin negeri ini, mereka mesti melaksanakan apa yang telah dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Hajj ayat 41, alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Allah menyatakan bahawa tak kira siapa yang diberikan mandat memerintah, mereka mestilah melakukan usaha, program mengajak manusia untuk melakukan ibadah kepadanya, antaranya salat. Yang kedua, melakukan program antara sesama manusia, membantu insan, antara program zakat. Yang ketiga, program mengajak manusia kepada kebaikan, amal ma'ruf, dan program mencegah kemungkaran. Dan sesungguhnya segala perbuatan kamu akan kembali kepada Allah, dan Allah juga yang akan menganalisa segala amalan kamu. Hadirin sidang Jumat sekalian, mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripada apa yang kita sampaikan. Aku qouli barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fa yafuzul mustaqbilin takalamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala الله تبارك وتعالى سالتنا أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا إخوان المسلمين اتقوا الله سبحانه وتعالى حيثما كنتم واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Sidang Jumat yang dihormati lagi dikasihi sekalian, marilah pada kesempatan yang terbatas ini kita ingat satu hadis Nabi yang sangat penting. Nabi menyatakan hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا يا رسول الله وما هن؟ قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم وتولي يوم الزحف
Wafadhul muhsanatil ghafilatil mu'minat. Nabi menyatakan, jauhlah kamu dengan 7 perkara yang membinasakan ini. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah 7 perkara yang membinasakan itu? Rasul bersabda, yang pertama syirik kepada Allah, yang kedua amal sihir, yang ketiga membunuh jiwa yang diharamkan kecuali bunuh secara hak, makan riba, makan makanan ataupun harta anak yatim, lari dari pertempuran, dan menuduh zina terhadap perempuan yang beriman. Hadirin, mudah-mudahan perkara ini mendapat peringatan kita supaya kita menjadi manusia yang jauh daripada melakukan 7 perkara dosa besar yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita berselawat kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu taqullaha ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan pada hari ini kita banyakkan selawat, bertakwa kepada Allah. Mudah-mudahan salam dan selawat yang besar itu akan dapat kita mampu menjadi hamba, menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengajar kita supaya memperbanyakkan doa, lebih-lebih lagi pada hari yang mulia ini, dan berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan umur yang panjang kepada kita untuk kita bertemu pada hari Ramadan yang akan datang insyaallah. Allahumma ighfiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك أن تؤيد الإسلام والمسلمين وأن تعلي بفضلك كلمة الحق والدين وأن تشمل بعنايتك وتوفيقك مولانا الملك المعتصم بالله محب الدين السلطان الحاج عبد الحليم معظم شاه ابن المرحوم سلطان بدريشة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى واليتامى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.